8 kes orang awam saman polis Malaysia. Tugas polis untuk menjaga keselamatan orang awam. Kalau tak ada polis dalam negara, kita sebagai orang awam mesti rasa tak selamat. Dan polis pun mestilah kena ikut SOP. Kalau tidak, boleh dikenakan tindakan tata tertib. Yang lagi teruk, bukan je kena tindakan tata tertib, boleh juga polis ni kena saman dengan orang awam. Dahlah kena saman, kalah pula tu. Apa kata video kali ni, kita senaraikan 8 kes orang awam saman polis. Nombor 8, kes ditampar polis sampai pekak. Muhammad Faizul Ramli buat report polis terhadap salah seorang anggota PDRM yang tampar muka dia sampai telinga dia berdarah. Tapi report dia tu tak dilayan. Jadi Muhammad Faizul pun ambil keputusan untuk saman polis tu. Dalam kes ni, Muhammad Faizul menamakan 3 pihak sebagai defendant. Lance Corporal Muhammad Arman Ahmad sebagai defendant pertama. Ketua Polis Daerah Tumpat, Assistant Commissioner Zaharuddin Rosib selaku defendant kedua. Dan Kerajaan Malaysia sebagai defendant ketiga. Jangan main-main, kerajaan pun disaman. Hakim dalam kes ni, Muhammad Rosli Muhammad Nawi, arahkan ketiga-tiga defendant bayar ganti rugi sebanyak RM112,040 kepada Muhammad Faizul, membabitkan kos ganti rugi am atas kecederaan tu sebanyak RM12,000, ganti rugi teladan RM100,000 dan ganti rugi khas berjumlah RM40. Setelah hampir 4 tahun menunggu kes ni, akhirnya nasib Muhammad Faizul terbela. Nombor 7, ditahan semasa nak bagi ceramah. Kes ni melibatkan Presiden Persatuan Anak-Anak Peneroka Felda Kebangsaan masa tu, iaitu Mazlan Aliman. Dalam kes ni, dia saman 2 pihak, pihak PDRM dan Kerajaan Malaysia. Dia saman PDRM dan Kerajaan sebab dia kena tangkap dekat Felda Lembah Kelau pada tahun 2010. Pada 9 Mac 2010, dalam pukul 3 petang, Mazlan dijemput untuk beri ucapan kepada peneroka di rumah peneroka Hamidun Yop Issa. Masa tengah nak berdialog tu, dia dikepung oleh 30 orang polis bantuan Felda. Bila dia rasa dirinya sedang teraniaya, dia pun buat report polis. Rupa-rupanya pengurus Felda tempat dia masuk tu pun dah buat report polis juga atas sebab dia ni dikatakan menceroboh kawasan. Akhirnya Mazlan ditahan, dimasukkan ke dalam lockup dan direman 4 hari di bawah Seksyen 441 Kanun Keseksaan atas dakwaan melakukan pencerobohan. Wan Rohimi yang menjadi peguam Mazlan kata, Mazlan tak bersalah sebab dia berdialog dengan kebenaran tuan rumah iaitu Hamidun. Sebagai warga negara, Mazlan bebas bergerak ke mana saja kerana itu hak asasinya. Jadi dalam kes ni, polis tersalah tangkap dan salah tahan selama 2 hari serta dilayan seperti penjenayah, kata Wan Rohimi, peguam Mazlan. Akhirnya pihak polis dan kerajaan kena bayar ganti rugi akibat polis salah tahan sebanyak RM300,000, ganti rugi taladan RM50,000 serta kos mahkamah RM20,000. Jumlah keseluruhan RM370,000. Nombor 6, kes polis kena saman dengan orang awam adalah 5 peguam saman polis. Kes ni pasal 5 orang peguam saman polis. Dalam kes ni, 4 peguam wanita memfailkan saman dan menamakan Konstabel Fauziah Mustafa, Inspektor Azlina Nurzali, Konstabel Nur Balkis Makzin, Ketua Polis Daerah Brickfield masa tu, ACP Wan Abdul Bari Wan Abdul Khalid, Jud, Ketua Polis Negara dan Kerajaan Malaysia masa tu sebagai defendant. Kes ni terjadi masa 7 Mei 2009 bila kelima-lima peguam ni nak jumpa anak guam diorang yang didakwa di bawah Akta Hasutan. Tapi diorang telah dihalang daripada jumpa anak guam diorang tu. Masa tu pihak polis cuba leraikan diorang, siap bawa pembesar suara lagi. Akibatnya, diorang telah dibawa menaiki kereta ke Balai Polis Travers dan dibebaskan dengan jaminan polis. Disebabkan perkara ni, diorang pun saman polis sebab yakin diorang tak bersalah. Peguam-peguam tu mendakwa dihalang memasuki kawasan IPD untuk bertemu anak guam masing-masing atas alasan anak guam diorang dah tanda tangan satu borang bagi melepaskan hak mereka untuk bertemu peguam. Kesemua peguam tu mendakwa anak guam diorang ketika dihubungi melalui telefon bimbit menafikan tanda tangan borang berkenaan. Hakim dalam kes ni, Datuk John Lewis O'Hara, kata penahanan kelima-lima peguam tu adalah penahanan yang salah dan menafikan hak perlembagaan iaitu akses untuk diwakili peguam. Mahkamah memerintahkan mereka dibayar ganti rugi am RM15,000, ganti rugi teruk dan teladan RM60,000 setiap seorang
keseluruhan kos untuk kelima-lima mereka adalah RM375,000. Peguam yang mewakili diorang ni adalah R. Sivarasa. Nombor 5, kes orang awam saman polis adalah kes kartunis Zuna. Zuna, kartunis yang selalu buat komik pasal politik. Hasil karya dia ni selalu kritik kerajaan sehingga komik dia dirampas. Jadi Zuna dan syarikatnya sepakat efektif Sendirian Berhad saman pegawai polis dan kerajaan pada 2011 atas sebab penahanan yang salah. Zuna kata rampasan lukisan kartunnya di bawah Akta Hasutan menyalahi hak asasi dan kebebasan bersuara kartunis. Akhirnya, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan kerajaan dan polis membayar ganti rugi sebanyak RM18,000 kepada kartunis kontroversi Zulkifli Anwar atau Zuna kerana merampas buku dan lukisan kartunnya 7 tahun lalu. Satu persetujuan dibuat antara Zuna dan defendant dengan defendant membayar RM18,000 kepadanya sebagai sebahagian daripada penyelesaian, kata Latifah Koya, peguam yang mewakili Zuna. Nombor 4, ditembak masa lari dari polis. Kes ni terjadi pada tahun 2009. Masa tu, seorang anggota polis yang bernama Muhammad Bukhari lepaskan tembakan yang menyasarkan tayar hadapan kenderaan mangsa yang cuba lari dari sekatan jalan raya. Tapi peluru tu melantun dan terkena bahagian rusuk kiri Syahril Azlan. Sedangkan polis tak boleh suka-suka hati lepaskan tembakan kecuali ianya boleh mengancam nyawa polis. Mangsa tembak Syahril Azlan Ahmad Kamil failkan saman sivil kepada Lance Corporal Muhammad Bukhari Mat Noh, Lance Corporal Nazri Basri, Ketua Polis Daerah Shah Alam, Ketua Polis Negara dan Kerajaan Malaysia sebagai responden. Dia failkan saman sebab polis tu punca dia cedera. Ketua Hakim kes ni kata, ia adalah satu fakta yang tak boleh dipertikaikan bahawa plaintif mengalami kecederaan akibat ditembak oleh defendant. Di bawah arahan Ketua Polis Negara, anggota polis hanya boleh melepaskan tembakan sekiranya nyawanya terancam. Bagaimanapun dalam kes ni, tindakan defendant melepaskan tembakan adalah salah kerana tiada bukti menunjukkan nyawanya dalam bahaya, kata Datuk Hanifah Farikullah, Hakim Mahkamah Tinggi. Mahkamah Tinggi akhirnya putuskan Syahril perlu dibayar sebanyak RM30,000 sebagai ganti rugi kerosakan. Dia yang masa tu dah ada 2 orang anak bersyukur sebab akhirnya dia dapat pampasan yang dah lama dia tunggu. Nombor 3, kes Balu tahanan mati dalam lokap. Balu kepada Endar Mendren, tahanan yang mati dalam lokap polis pada tahun 2013, memperolehi ganti rugi berjumlah RM440,200 pada tahun 2019 selepas menang dalam saman terhadap PDRM dan Kerajaan Malaysia. Ini berikutan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Ahmad Zaidi Ibrahim yang membenarkan saman dikemukakan Mary Maria Suze selaku plaintif terhadap 11 defendant iaitu Inspektor S. Hari Krishnan, Sarjan Jaffrey Jaafar, Korporal Muhammad Naha Abdul Rahman dan Korporal Muhammad Haswadi Zamri Syahari selaku defendant pertama hingga keempat. Defendant kelima hingga kelapan ialah Ketua Polis Negara, bekas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Ku Chin Wah, 4 lagi pegawai tertinggi PDRM ketika itu, Datuk Seri Muhammad Saleh, Assistant Commissioner Yahya Abdul Rahman, Senior Assistant Commissioner Khairi Ahrasa dan Superintendent Glenn Anthony Siniapah serta Kerajaan Malaysia. Hakim Ahmad Zaidi memerintahkan kesemua defendant membayar ganti rugi am RM150,000 untuk kesakitan dan penderitaan dialami oleh mendiang Damendren, ganti rugi teladan RM100,000, ganti rugi untuk salah laku pegawai awam RM50,000, ganti rugi bagi kehilangan pendapatan RM126,000, ganti rugi khas berjumlah RM14,200 untuk kesedihan, pengebumian dan perbelanjaan lain. Mary, 32 tahun masa tu, memfailkan saman pada 20 Mei 2016 selepas mendakwa defendant dengan sengaja melakukan serangan serang sentuh ke atas Damendren semasa berada dalam tahanan polis sehingga menyebabkan kematian. Dalam penyataan tuntutan, wanita itu mendakwa kematian suaminya disebabkan keingkaran tanggungjawab statutori mengikut Seksyen 3-3 dan 20 Akta Polis 1967 oleh defendant-defendant. Mary berkata suaminya mempunyai pendapatan RM1,700 dan kematian mengejutnya mengakibatkan beliau mengalami kehilangan, kerugian, penderitaan mental dan duka yang melampau.
Nombor 2, pengasas kosmetik menang saman fitnah. Seorang pengasas kosmetik menang saman fitnah RM50,000 ke atas dua individu termasuk seorang anggota polis berpangkat sarjan di mahkamah seksyen. Nurul Huda memfailkan saman pada 21 Mac 2021 menerusi Tetuan Mariana & Co. Penyiaran dan penerbitan status oleh defendant di laman sosial FB defendant kedua tersebut terdapat komen-komen berunsur mengugut, mencaci, memalukan dan mengutuk plaintif dengan nada yang keras dan merujuk kepada plaintif sebagai perampas suami orang. Sedangkan perkara itu tak betul. Perkara ini memalukan dan dengan niat jahat menjatuhkan maruah serta reputasi plaintif. Nombor 1, Fahmi Reza menang saman kerajaan. Polis dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL diperintahkan membayar ganti rugi kepada aktivis Occupy Dataran Fahmi Reza kerana ditahan secara tidak sah pada tahun 2012. "Kita menang, akhirnya kita menang," tulis Fahmi di akaun FB miliknya. Fahmi turut menyiarkan sepucuk surat dari peguam kanan persekutuan Habibah Nordin yang memaklumkan bahawa pihak DBKL dan polis dikendaki membayar pampasan lebih RM30,000 kepada Fahmi. Fahmi Reza ditahan pada 22 April 2012 sewaktu pihak DBKL cuba mengosongkan dataran Merdeka daripada aktivis Occupy Dataran yang berkampung di situ. Mereka berkampung di situ sesulan daripada demonstrasi pada 14 April 2012 bagi menuntut pemansuhan Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Negara PTPTN dan pendidikan percuma. Jadi itulah 8 kes orang awam saman polis Malaysia. Apa pendapat korang tentang kes-kes dalam senarai ini? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Nama saya Ras Daniel, terima kasih kerana menonton. Sampai tinggal, jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.